298 kes baru COVID-19 dikesan mempunyai varian membimbangkan VOC 19 November lalu. Dalam satu kenyataan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, VOC dikesan termasuk Omicron yang dilaporkan di Perak sebelum ini. Katanya selain Omicron, turut dikesan adalah 297 varian lain termasuk Delta dan Beta. Perkembangan itu menjadikan jumlah kumulatif kes yang dikategorikan sebagai VOC dan varian yang mempunyai kepentingan VOI 4,990 kes. Daripada jumlah itu, 4,970 kes VOC, manakala 20 kes VOI. VOC paling banyak dikesan adalah varian Delta dengan 4,722 kes, manakala varian Omicron setakat ini kekal satu kes. Bagi kes VOI pula, 13 kes varian Theta, 4 kes varian Kappa dan 3 kes varian Eta dikesan.